Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Selamat pagi semua dan salam Ramadan, satu Ramadan pada pagi ni. Okey. Pagi ni kita turun je. Okey. Turun jelah. Moga ada hasil pada bulan yang mula ni. Bulan Ramadan guys. Okey. Satu Ramadan kita turun kejap lah. Sejam, sejam setengah jadi lah. Okey guys. Cuba pun korang setiap lah. Harap-harap ada rezeki. Jom, kita mancing dulu. Ui, Ishan. Ui. Dua, tiga, Fizan. Wah, Fizan. Uish. Fizan, guys. Uish. Okay, guys. So, kali ni aku gunakan set yang sama juga lah. Iaitu Shimano Kaios 151 hard gear. Dan, pairkan dengan rod Mojo Best 816 medium. Tali 10 pound daripada casking. Leader 20 pound. Lepas tu Soft rock jelama apa aku tak tahu. Dah lama tak guna soft rock ni. Tak bawa pula satu lagi box kan. Dah tinggal tak apa. Pakai mana ada je. Okay guys. Jom harap-harap ada lah. Pisan. Oh. Allah Akbar. Yo-yo. Hanya. Harap-harap hanya. Dah lama tak pakai. Ui, kuat tu. Ui, ui. Ui, kamu ni. Wila. Drag cair. Bunyi crack lah. Wila drag bunyi crack kick kau. Alhamdulillah. Mau lompat guys. Tu pasal. Ui. Ui. Size guys. Ui. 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 Oh. Bismillah. Ui, lompat lah. Ui, jangan. Ui. Allah. Ui, sikit je. Ada grip. Tepi tu sebab dia hook kecil. Kau grip besi ya? Kau grip besi. Boleh angkat tak? Ui. Aduh. Tu lah. Cahaya betul, rek. Nak kika bunyi lah. Alhamdulillah. Saya tri. Tak ada pula. Tri. Jom. Bismillah. Saya kan. Silo ni. Hanya juga aku punya ni, soft rock. Yo. Alhamdulillah. Tip, ada tip. Wah. Alhamdulillah guys. Ui, mega. Alhamdulillah. Satu Ramadan. Rezeki. Berapa kilo? Sekilo lebih sahaja. Wah. Hujung. Baik sikit lagi. Memang dia ambil hanya ke yo-yo. Wah. Itu dia. Mencakup. Alhamdulillah. Dah boleh balik lah. Dan. Bismillah. Salah ni.
Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Allah. Jatuh. Sorry. Sorry kan. Bismillah. Licin. Alah, licin pula. Pakai inilah. Bismillah. Okay guys, sekilo lebih. Sekilo sembilan. Sekilo koma sembilan lah. Okay, itu dia. Alhamdulillah. Sekilo 0.09. Alhamdulillah. Alah, tali belit-belit. Baik lah guys. Alhamdulillah. Memang dia bagi remuk teruk eh. Oh, besar cik. Alhamdulillah, kita ukur apa-apa. Ukur guys. Allah bah. RM50. Okey guys, so alhamdulillah pagi ni ada rezeki dalam 1.09 kilo lah, 50 cm. Okey, alhamdulillah. Setelah so kutun tadi pukul apa ah? Pukul 7 lah. Pukul 7 sampai 8 lah. Sampai 8 so sejam. Alhamdulillah ada rezeki. Kira lebih alhamdulillah. Kemudian hanya juga sofrok aku yang lama beli lah. Sofrok Yoyo iaitu daripada Boytech kan. 8 gram tapi kecil lah. Cuma hook dia tu memang kecil tapi alhamdulillah tak, dia nak tahu yang rezeki kan. Hook dia tu dia tak terbuka sangat. Tapi yang ambil je sekilo lebih kan. Memang itu pun tepi je kena sikit. Alhamdulillah. Okey guys, so satu Ramadan hari ni turun kejap lepas sahur, lepas subuh terus turun dekat-dekat je. Okey, so jangan lupa like, subscribe dan share channel aku Customer Say. Kita jumpa lagi next video guys. Okay, insyaAllah. Buat pasal ni untuk bulan Ramadan tak pergi jauh-jauh kot. Mungkin dekat-dekat je lah. Okay guys, jumpa next video. Manjadah wajadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.